Assalamualaikum. Okey, hari ni tak ke mana ya? Pi mancing. Ha, hari ni tak nak pergi mancing. Orang umur ngidam nak mancing. Kita bawa dia pergi mancing. Kita mana tu? Makan dulu noh, lapar. Makan dulu. Makan dulu, isi perut dulu, sat tepi fish on. Jom guys. On tak on. On, jom. Okey guys, kita pun dah sampai, kita makan dulu. Kita fish on. Okey, perut pun dah kenyang. Jom kita teruskan perjalanan. Tapi mengai. Okey gang. Okey, kita pun dah sampai. Apa lagi? Tunggu lagi. Jomlah fish on. A few moments later. On. Push on. Kasar. Apa? Oh. OMG. Sikat merah. Fish on. Nampak? Makan. Oh, dia besar. Oh. Bangau sat noh.